Raymond tak dapat masuk hari ini. Alright, kerana dia sakit lah. Oh, okay. Konflik dan disiplin. Apabila kita berbincang, katakan tentang konflik dan disiplin, apakah yang datang pada minda anda semua? Boleh tak kita bincang? Apa yang anda tahu tentang konflik dan disiplin? Mari beritahu saya. Timbul salah faham, Pastor. Salah faham? Okay. Iya. Konflik adalah masalah-masalah ataupun perselisihan ataupun mungkin tadi itu Pastor Lulai tadi kata salah paham. Dan disiplin saya rasa di sini berkaitan dengan kepribadian seseorang ataupun attitude lah. Attitude seorang lah. Attitude ya, attitude ataupun sikap seseorang lah. Ya. Itu yang saya paham lah, Pastor. Pernah tak kamu semua mengalami ada dalam gereja atau dalam kepimpinan kita ada konflik-konflik dan juga masalah disiplin? Pernah tak mengalami? Banyak, Pastor. Banyak. Ada kala dia mau cekik mereka ke macam mana? Okey, kalau pernah, apakah cara-cara Lulai pernah mengendalikan? Apakah cara-cara ini? Biasa kita buat itulah, inform semua orang, contoh-contoh kompleks tu kita bagi tahu semua orang, orang take care lah, bagi tahu ni punca tu. Kalau contohnya kita sekarang menghadapi gereja sekarang menghadapi sekalian-sekalian. Jadi kita suruh mereka bawa semua hal tu dalam doa lah atau bincang kemudian. Yang disiplin tu biasa itulah perlu diingatkan setiap masa lah. Macam sekarang musim COVID, selalu ingatkan lah, ini SOP pakailah, inilah semua, itulah kena hari-hari remind lah tu. Macam apa yang kita bincang minggu dulu tentang Patrick kan, ya. Itu hal, itu satu contoh yang baik tentang disiplin lah kan. Ya, tapi saya kena ingatkan lah ya, tiap-tiap gereja memang mempunyai cara-cara berdisiplin yang berlainan. Ya, tak ada yang betul, tak ada yang salah. Ya, kita hanya hanya bincang ataupun setuju dengan polisi-polisi ya tertentu dan juga apa yang dikatakan dalam Alkitab. Ya, tetapi cara-cara berdisiplin ya memang gereja berlainan lah. Setiap gereja mempunyai cara-cara berlainan. Kerana orang yang kita kendalikan itu, the people that we deal with are all different. Tapi orang yang kita kendalikan itu memang berlainan. Kita tidak ingin menghancurkan seseorang, tetapi memberi mereka peluang untuk bertobat dan juga untuk kembali walaupun ada konflik. Ya. Biasanya bukan senang lah. Tiap-tiap orang mempunyai sikap dia masing-masing, tingkah laku, attitude lah, semua ada attitude. Ya. Cara-cara. Ya. Pastor. Yep. Tentang ini konflik, macam mana kalau kita buat satu garis panduan ataupun buat satu sistem di dalam gereja lah. Kalau contohnya di dalam hal
Macam hari itu perjinahan. Nah, kita buat garis panduan ataupun beri dia beberapa, kita beri beberapa apa itu syarat-syarat dan sebagainya lah supaya kita dapat ikut cara itu. Begitu boleh Kak Pastor? Boleh. Memang gereja memang harus ada garis panduan lah. Kalau tidak, kata orang buat apa yang dia suka. Rumah pun ada garis panduan. Kita tak panggil garis panduan lah. Apa yang kita katakan ialah ikut cakap mak, ikut cakap bapak. Itulah, itu garis panduan. Kalau mak kata tak boleh, tak boleh lah. Kalau bapa kata tak boleh, tak boleh lah. Itu garis panduan. Sekarang budak-budak pandai. Tanya mak, mak kata tidak, mereka pergi bapa. Pandai. Mak kata tak boleh, bapa kata boleh. Macam mana? Nanti mak dan bapa kelahi. Apa yang tak boleh? Kenapa boleh? Wah, ayo. Ya. Oleh itu apabila kita tahu ini budak ini tanya saya, padahal biasanya dia tanya mak, kenapa hari ini tanya saya? Oleh itu saya pun kata, apa yang mak cakap? Kalau mak cakap tak boleh, saya pun cakap tak boleh. Boleh. Kecuali mak dan bapa dah berunding. Tak apalah, bagi dia lah. Coca-Cola saja, tak apalah. Dia selalu minum Coca-Cola lah. Bukanlah selalu. Ya, okeylah. Kalau tidak, budak mereka tahu. Mereka tahu siapa yang mereka boleh tanya. Jemaah-jemaah sama juga. Mereka tahu bila nak tanya, cara macam mana nak tanya. Sebenarnya tak boleh kerana cara-cara mereka tanya, ya. Oleh itu kita pun harus ada garis panduan. Yang pentingnya ialah pemimpin-pemimpin, board ataupun AJK. AJK mereka mereka tahu dan mereka support kita. Itu penting. Kalau AJK pun tak support lah, tak ada guna. Jemaah datang pada AJK, kenapa ini Pastor Patrick macam ni? Saya tak tahulah. Itu bukan hal saya. Itu hal Pastor Patrick dengan anda, bukan saya. Saya hanya AJK. Saya tak tahu. Sebenarnya saya tak ada apa-apa. Saya okey juga. Tak boleh. Tak boleh. Dia AJK mesti di belakang pastor. Itu yang saya katakan. Kamu semua dilatih oleh saya. Okey. Setuju. Bagus. Siapa yang melatih AJK? Tak ada orang. Pastor yang melatih AJK. Kalau AJK menganggap pastor semua berat sebelah, macam mana? Kan? Ya, tak ada orang. AJK mereka tak tahu cara-cara untuk menyokong pastor. Tak tahu. Ya. Mereka berdiri di mana? Mereka tengah-tengah. Berdiri di tempat pastor ataupun berdiri di tempat jemaat. Kalau ada konflik. Ya. Siapa yang berdiri dengan pastor? Tak ada. Setuju? Ya. Oleh itu, pastor-pastor, kamu semua kena tahu cara-cara untuk mengajar AJK untuk berdiri bersama-sama dengan kamu. Ya. Dan ada kalanya bukan semua keputusan yang kita buat itu benar. Ada kalanya kita juga buat keputusan yang salah. Bukannya selalu betul, kan? Oleh itu AJK, terutamanya AJK mereka harus faham. Bukan senang untuk membuat keputusan. Kalau semua taat, kalau semua ikut, tak ada masalah, no problem, tak kisah.
Hanya ada yang suka-suka main sini, macam apa yang terjadi pada Patrick kan. Ya, dah ada rumah tangga, dah ada anak-anak, dah ada isteri, lagi nak berpoya-poya. Dekat sana dah tahu orang ada isteri, dah tahu ya ada rumah tangga, dah tahu dia menjadi pemimpin di gereja, masih mau kacau orang. Mereka tahu, bukannya tak tahu. Dan nombor dua, mereka tahu itu salah. Bukannya tak tahu itu aja ke? Oh, suami orang tak boleh ke? Adakah mereka tanya begitu ke? Mereka tahu, bukannya tak tahu. Ya. Macam mana? Ada kalanya kes-kes macam ini nak disiplin ke, nak apa ke pun bukannya senang. Mereka tahu itu salah. Ya. Okey. Salifah, ada apa-apa pendapat? Oke, masalah besar itu. Besar-besar. Kalau kalau pengalaman lah, sebab kalau di gereja biasanya kalau ada budak-budak yang, sebab di gereja kami kebanyakan jemaat yang di KL lah, kebanyakan jemaat dia masih student, belajar campus begitu. Jadi ada yang sudah bekerja tapi kira yang adult lah, yang masih muda-muda baru lepasan university lepas itu bekerja. So memang tidak lari daripada konflik dan disiplin. Nah, so biasanya kalau di tempat kami itu disiplin tuh lebih kepada contohnya, especially kalau pelayan-pelayan, memang kami agak memang tegas lah, memang apa yang kami buat kalau orang ada masalah disiplin. Contoh kalau yang tiba-tiba kami dapati mereka mungkin terlibat dengan mungkin rokok, minuman keras begitu. So kita akan buat konseling lah begitu. Dan dari pelayanan begitulah. Biasa itu yang kita buat. Dan kalau konflik setakat ini jarang lah berlaku. Biasa sebab mungkin muda-muda kan, jadi jarang-jarang ada konflik. Mungkin pernah juga ada, biasanya apa yang kami buat itu memang kami akan bagi ini counseling lah pastor. So pengalaman saya juga, sebab biasanya kalau ada hal-hal begini biasanya saya yang handle lah begitu. So memang berat juga lah sebenarnya. Ada masalah begitu kan, pastor kadang-kadang tidak dapat tidur, makan pun tidak selera gitu kan ya. Kita serba salah, macam mana mau jumpa mereka begitu. Memang sangat mencabar lah sebenarnya. So memang bila depan dengan konflik dan disiplin itu memang bukan sesuatu yang mudah lah. Sangat-sangat bagi saya memang sesuatu yang sangat susah sangat bagi saya lah. Tapi saya pun tidak tahu kenapa, dalam memang susah bagi saya, dan selalu lagi saya yang kena suruh handle. Selalu lagi kena suruh handle gitu. Jadi saya rasa memang Tuhan suruh saya belajar lah kali untuk handle. So itulah yang setakat ini kalau dari saya, itulah pasti. Memang perlu kalau ada konflik disiplin itu memang kita perlu, saya rasa tidak boleh juga buang, tapi kalau selagi mereka mau ditolong, mereka mau ikut counseling begitu, dan kita bagi mereka peluang lah begitu. So ya itu dari saya lah pasti. Bagus. Johnny pernah mengalami. Johnny pernah disiplinkan nggak? Datang gereja lewat, bangun lewat, tidur lewat. Tengok dia. Seperti itulah. Main lagu terlalu kuat, bunyi kuat, main gitar terlalu kuat, apalah ini budak ni. Dan secara macam pelayan lah supaya lebih berdisiplin begitu. So masih muda kan, saya terlibat pelayanan masa saya sekolah menengah. So memang para pelayan ataupun para pengajar masa itu memang tegas, terutamanya pasal masalah tentang latihan, kena datang awal macam begitu.
Seperti itulah Pastor. Bagus. Ya. Saya nampak Raymond nak ada sini ya. Raymond, you okay ya Raymond? Yeah, in the hospital, in the ward. Okay. You just rest lah. Yeah. Hanya dengar apa tu perbincangan kita di sini lah. Okay. Matthews dia balik kampung dia, jumpa bapa mak ada hal. Oleh tu dia pun tak dapat datang sini. Okay. No problem. Oh. Okay. Alright. 2 Timotius 3:16 mengatakan bahawa segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Apa yang kita nak katakan di sini ialah memang dalam apa hal kita menggunakan Alkitab. Macam apa yang kita dah bincang minggu dulu kan tentang membuat keputusan. Ya. Apa yang Alkitab mengatakan. Sama juga konflik, disiplin, apa yang Alkitab mengatakan. Adakah Alkitab mengatakan sesuatu? Ya. Tunggu sebentar. Saya tunggu. Okey. Kamu semua masih nampak 2 Timotius 3:16? Ada? Okey. Apa yang kita nak katakan ialah dalam apa kes pun apa yang kita nak tahu ialah adakah ia tertulis dalam Alkitab. Kerana Alkitablah satu-satunya guideline. Apa yang Patrick kata tadi, garis panduan dia. Kalau kamu nak buat apa-apa garis panduan pun, ia mesti datang dari Alkitab. Bukan hukum-hukum ataupun law dari tempat lain. Ya. Mereka kata okey mah. Yalah, mereka kata okey, tapi Alkitab kata okey ke tak okey? Ya. Mari kita tengok peringkat konflik. Tengok pandangan dan juga penglibatan emosi, cara-cara kita mengendalikannya. Ya, pandangan. Kalau dia pandangan tinggi, kalau tak banyak emosi, emosi kurang, kita ada keselesahan. Okey, boleh bincang. Tak apa, pandangan tinggi. Maksudnya luas. Maksudnya pendapatan. Ya. Ada komunikasi. Ya, dah ada komunikasi, no problem, senang. Ya, dah cukup point, ya, evidences, ya, saksi-saksi semua dah cukup. Emosi kurang, ya okey, selesa, no problem. Ya. Kalau tak cukup pandangan, emosi meningkat, mungkin ada pertembungan. Ya. Confrontation. Yang teruk sekali ada selisih faham.
menyalahfaham seseorang. Itulah salah dia lah semua poin-poin. Kenapa? Kenapa tak cukup tak cukup pandangan, tak cukup bukti-bukti, ya, dan emosi meningkat. Saya marah dengan kamu, kamu marah dengan saya, apa-apa, selesai. Dan apabila kita datang untuk berbincang, educate mereka, ada ketegangan. Ya. Stres. Contoh macam mana? Kalau tak ada apa-apa, tak ada buat selidikan, tak ada. Ya, tak ada apa-apa, semua emosi meningkat. Nombor 5, apa yang akan terjadi? Siapa boleh duga di sini? Bergaduh, Pastor. Gaduh, ya. Krisis, kan? Orang keluar gereja, lawan, pernah. Video pun saya pernah tengok. Jemaat lawan dengan pemimpin, bukannya dengan pastor lah, lawan dengan AJK. Bertumbuk. Krisis. Kenapa? Kerana tak cukup bukti, tak cukup pandangan, tak cukup barang-barang, tak selidik dengan lebih mendalam, malah emosi meningkat, marah, boxing lah. Lagi apa? Ya, Mike Tyson lah, Muhammad Ali lah. Ya. Alright. Oleh itu, kalau ada konflik, yang pentingnya kita harus tahu apa kejadian, kenapa, bla bla bla, ya, selidik lebih mendalam dan mengucap. Ya, jangan marah, emosi. Ya, jangan terlalu beremosi, kurangkan emosi. Ya. Baru dapat menyelesaikan masalah. Kalau bertengking, ya, teriak ke, tengking lah, marah ke, apa ke, memang tak dapat menyelesaikan masalah. Betul? Tenteram, ya, bincang, baru ada perbincangan. Okey? Soalan? Kalau tak ada soalan, kita main satu game. Sekarang hanya ada 4 orang. Patrick, Salifah, Lule dan juga Johnny. Johnny ada. Johnny boleh buka cam. Raymond kurang lah. Raymond kena rehat. Line tidak kuat sini, Pastor. Oh, line tak kuat lah. Tapi kena teriak. Okey, game ini game ini macam ini. Nanti kamu dua, kamu akan masuk dalam bilik breakout room. Okey. Mungkin saya taruh Patrick dengan Salifah, Lulai dengan Johnny. Okey. Nah, saya akan beri anda satu barang. Ya. Kalau macam Patrick dan juga Salifah, ya, saya Patrick jual pen, Salifah jual pensel. Kamu kedua-dua mesti beritahu kamu, ya, kenapa Patrick, kamu mesti beritahu Salifah kenapa pen lebih baik. Salifah kena beritahu Patrick kenapa pensel lebih baik. Dan Lulai dan Johnny, saya akan bagi Lulai kucing dan Johnny bagi dia anjing. Ya, Lulai kena beritahu Johnny kenapa kucing lebih baik. Johnny kena beritahu Lulai kenapa anjing lebih baik dalam masa yang sama. Saya bagi kamu 3 minit. Kalau masuk bilik, terus beritahu.
Anjing lebih baiklah. Taklah apalah itu anjing. Wah, hantamlah. Pipop, pap. Faham ke tak faham? Ada apa soalan? Paham, Okey. Pastor. Paham. Nanti berdebat sejalan kan, Pastor? Berdebatlah, debate-lah, hantamlah. Siapa kalah, siapa menang, tak kisahlah. Tumbuk dia lah. Nanti saya taruh nama dulu Patrick. Patrick ialah pen. Salifah pensel. Lulai kucing. Johnny. Anjing. Kamu faham tak apa yang saya mau? Masuk dalam, beritahu dia. Kucing lagi baik. Tak ada mana kucing baik. Masa sama. Saya bagi kamu hanya 3 minit. Yap. Ya, apakah cara-cara untuk mencegah konflik? Nombor 1 yang pentingnya ialah untuk meningkatkan pengikut-pengikut yang matang secara rohani. Ya. Yakobus mengatakan bahawa jika kamu menaruh perasaan iri hati dan kamu mementingkan diri sendiri, janganlah kamu memegahkan diri dan janganlah berdusta melawan kebenaran. Itu bukanlah hikmat yang datang dari atas, tetapi dari dunia, dari nafsu manusia, dari setan-setan. Ya, sebab di mana ada iri hati dan mementingkan diri sendiri, di situ ada kekacauan dan segala macam perbuatan jahat. Iri hati dan pentingkan diri sendiri. Oleh itu kamu harus meningkatkan pengikut yang matang. Spiritual leader. Mature. Supaya yang matang ini boleh menolong anda. Mengendalikan kes-kes lah yang ada konflik lah. Okey? Dan nombor 2 ialah beri maklumat yang terang supaya orang tahu. Itu yang saya katakan. Pandangan. Maklumat harus terang. Maklumat harus jelas. Kekeliruan dan kekurangan maklumat menimbulkan masalah. Orang akan prasangka. Adakah benar dia buat ini? Oh ya, taklah. Tengok, pastor diam-diam lah. Tak tahu benar ke tak benar, mungkin pastor juga terlibat lah. Wah. Kenapa orang prasangka? Kerana kamu tidak memberi maklumat yang terang. Ya. Dan juga berkomunikasi dengan terang dan jelas dengan mereka yang terlibat dalam pelayanan anda. Pemimpin-pemimpin. Beritahu mereka. Nombor 3, melayan untuk Tuhan memang ada masalahnya. You face problem. Ya. Tapi oleh itu jangan terkejut kalau ada masalah yang timbul. Biasa. Memang biasa. Itu semua muslihat manusia ke ataupun muslihat setan, tak kisah. Masalah. Memang ada. Ya. Anda tahu anda akan dapat menyelesaikannya melalui Roh Kudus. Roh Kudus yang akan menolong kita. Oleh itu apabila kita mengalami konflik, masalah, berdoa dulu.
Ya, berdoa. Ada soalan? Ya, ada apa-apa nak tambah? Tidak? Okey. Apakah cara mencegah? Ya, nombor empat dah, berfikirlah dahulu. Think ahead. Ya, think ahead. Kamu harus planning. Ya. Apakah cara-cara untuk mengendali konflik-konflik? Fikir dulu. Kalau mereka begini jalan macam kita main catur. Kita harus tahu apakah cara-cara mereka akan bermain. Atau main badminton, dia akan pukul dekat kiri. Saya bersedia untuk ke kiri. Dia akan pukul ke kanan. Saya kena bersedia. Kamu harus bersedia. A, B, C, D, E. Ya. Ini semacam berperang. Kamu harus tahu apakah cara-cara untuk membalas. Yang penting juga ialah untuk membina hubungan yang erat. Ya. Apakah cara-cara untuk membina hubungan yang erat? Hanya kata apa yang baik tentang orang lain. Hanya kata apa yang baik tentang orang lain. Jangan mengutuk. Kalau ada dua pemimpin A dan pemimpin B, katakan Johnny itu pemimpin A, Patrick pemimpin B. Saya dekat Johnny. Johnny yang itu pemimpin, Patrick alamak dia susahlah dia, alamak dia, teruklah orang tu. Ya. Dia tak tegur saya lah, dia jeling saya lah, mata dia macam melawan lah. Abah. Teruklah dia. Dia pergi tengok wayang, tengok sendiri, dia tak bawa saya pergi lah. Kedekut dia. Makan mi goreng makan sendiri, dia tak beli KFC. Jangan kutuk. Tetapi kata yang baik. Kalau kita kata yang baik, Johnny pun katakan, ya, itu Patrick orang baik. Oleh itu kita akan adakan hubungan yang lebih erat. Nombor satu, hubungan yang erat. Nombor dua, saling mempercayai. Betul tak? Saling percayai. Saya nak beritahu, gereja saya, bendahari, itulah dah lama dulu lah. Dia hilang duit gereja. Ribu-ribu. Dia kutip offering pada hari itu, ya, ada per-10 juga ada duit. Ya, dia masuk poket, dia pergi jalan-jalan, mall, dia masuk, ya. Dia pun perasan ada orang ambil duit dia, macam tak tahu macam mana lah duit hilang. Dia call saya, pasal duit hilang lah. Macam mana? Kalau kamu di tempat saya, macam mana? Dia call, kata duit hilang, orang dah curi duit gereja, duit offering beribu-ribu. Macam mana? Apa kamu buat? Saya lah Pastor. Ini pandangan Pastor saja. Pertama, mungkin saya mau tanya dia dulu sama ada dia boleh bertanggung jawab atau tidak lah. Sebab dia bawa keluar kan. Dia bawa jalan-jalan. Jadi sepatutnya duit itu tidak boleh bawa jalan-jalan. Itu harta Tuhan. Ya. Jadi saya tanya dia dulu sama ada dia boleh bertanggung jawab atau tidak. Ya, sepenuhnya lah. Ya itulah tengok macam mana lah dia punya. Sama ada dia boleh, kalau dia boleh bagus puji Tuhan lah. Tapi mesti dia dengan dilatih lah, apa tanggung. Ya, mesti dia tahu juga dia salah begitu kan. Tapi kalau dia rasa dia tidak salah, nah itu perlu bincang lagi lah Pastor, ini susah sedikit lah nih. Ya mungkin kita terlibat lah
terutamanya gereja lah mungkin. Ya sebab itu sudah dimasukkan dalam account gereja, jadi ini susah juga. Sudah dicatat dalam apa itu ini kita punya pengiraan kan, Pastor? Ya, jadi itu sudah ada di dalam, jadi itu pasti ada, tidak boleh hilang. Jadi kalau sudah hilang, gereja kena gantilah, tidak tahu apa cara dia. Ya, atau mungkin karena buat pengumuman, jadi ini pun masalah juga nih, Pastor. Ini susah sedikit lah kalau dia tidak mau bertanggung jawab. Mungkin melibatkan banyak orang kepimpinan. Itu sajalah, Pastor, saya tidak dapat lagi. Lagi siapa mau kongsi? Ada kalanya bukan senang juga. Ya, bukan senang ya. Dia keluar bersama-sama keluarga dia. Ya, dia pun tak nak duit itu dekat kereta. Dia takut orang curi. Oleh itu, duit itu di barang dia, dia rasa, dia ingat lebih selamat di barang dia. Mana dia tahu di barang dia lagi turun. Ya. Saya pun berunding dengan pemimpin lain lah, EJK lain. Nah. EJK lain kata, tak apalah, Pastor, biarkanlah. Semua orang buat salah. Pernah buat salah, tak apalah. Okeylah, saya berkata, okeylah, tak apa. Okeylah. Dia tahu dia salah. Dan EJK lain katakan, kalau ini sikit, kalau kita kena dia bayar ganti rugi semua, siapa berani ambil duit? Siapa berani pegang duit? Benar juga. Benar juga. Oleh itu, tak apalah. Kalau saya mempunyai belas kasihan begini, saya harap-harap, ya, harap-harap EJK ataupun jemaat-jemaat juga ada belas kasihan pada saya. Kerana ada kalanya saya juga akan buat salah. Dalam hal lainnya, ya, mereka juga mungkin ada memberi saya belas kasihan yang saya perlukan. Oleh itu saya tak nak begitu keraslah, katalah. Okay. Ya, sakit hati, memang sakit. Ya, tapi okeylah. Okay. Itu cara saya. Itu kamu ada cara lain, itu hal lain. Hal kamu, ya. Mungkin separuh-separuh, 10%, 25%, up to you lah, terpulang. Maksud saya ialah itu kita harus membina hubungan yang erat, terutamanya dengan EJK, supaya mereka percaya pada kamu. Ya. Dan kita juga berikan penghargaan yang tulus kepada mereka yang bekerja dalam pelayanan anda. Berapa kali kamu berterima kasih pada mereka? Ya. Kutip dana bukannya senang. Ya, stres juga. Berapa kali saya berterima kasih pada mereka? Ya, kita harus memberi penghargaan. Inilah cara-cara untuk mencegah konflik. Sekiranya anda melakukan kesalahan, akui dan membetulkannya. Ya. Mencegah konflik. Jelaskan tujuan dan rancangan pelayanan anda dengan terang. Tiap-tiap tahun, tiap-tiap minggu, tiap-tiap bulan, ya, beritahu apakah rancangan, job plan dengan jelas kepada mereka supaya mereka tahu apakah tujuan anda. Ya. Tetapkan peraturan dengan jelas dan segera menyampaikannya kepada mereka. Jelas. Ya. Terutamanya prinsip-prinsip, ataupun guideline, apa yang Patrick kata tadi kan, ya, satu garis panduan, ya, itu penting kan, ya. Selalu sedia untuk semua, be available. Jangan katakan kamu tak
tak ada masa, tak. Ya. Tetapi terutamanya ada hal-hal yang kamu rasa itu satu konflik, ya, selalu bersama-sama dengan mereka. Dalam apa hal, kita harus melayan, dengan prinsip-prinsip Alkitab. Siapa tahu apakah itu prinsip-prinsip Alkitab? Siapa tahu? Satu perkataan saja. Siapa tahu? Kalau kamu boleh teka betul, saya beli kopi. Johnny di KL, saya beli Patrick dekat KL, Lulai dekat KL, Salifah dekat KL. Apa tu? Satu perkataan saja. One word. Kasih. Siapa cakap? Wah, kasih. Wah, pandai. Okey, saya utang Johnny satu kopi. Kasih. Benar? Johnny ya, benar? Kasih kan? Ya. Ya, betul Ustaz. Itu penting. Itu penting dalam pelayanan kita. Kasih. Yap. Sampai sini ada apa-apa soalan? Okey, apabila kita berurus dengan konflik, ya, sediakan diri anda. Buat homework. Cari, gali. Apakah tujuan mereka? Apakah dasar? Semua. Ya, kamu mesti berada, kalau gereja ada konflik, kamu mesti menjadi orang pertama untuk menyelesaikan konflik. Jangan kata itu bukan masalah saya, tak kisah, tak peduli, jangan. Ya, doa untuk bijaksana, wisdom. Ya. Itulah untuk mencari wisdom, kita kena berfikir. Saya nak bagi satu misalana, ya, satu secret, ya, ya. Untuk mengatasi masalah dengan bijaksana, kita kena berfikir. Inggeris kata buy time. Kita kena beli masa. Apabila kita dengar masalah-masalah orang lain, kita kena fikir cara-cara berurusan dengan bijaksana. Satu cara untuk membeli masa, ya, untuk berfikir ialah tanya soalan. Apabila kita tanya soalan, kita nombor satu mendapat maklumat yang lebih jelas. Nombor dua, kita membeli masa. Oh, begini. Kenapa begini, ya? Tanya soalan. Dan apabila kita tanya soalan yang betul, ya, kita juga akan tentukan masalah yang sebenar. Banyak kali apa yang kita dengar itu bukan masalah yang sebenarnya. Macam apa yang Patrick mengalami, ya. Kita tahu masalah sebenar. Suami isteri ke ataupun orang lain ke. Suami isteri itu pun masa dulu-dulu, bukan masa sekarang. Tengok. So apa masalahnya? Tanya soalan. Anda akan mendapat mengetahui masalah yang sebenar. Apabila kita tahu masalah sebenar, baru kita boleh menyelesaikannya. Biarkan orang yang bermasalah mencadangkan penyelesaian. Ya, tanya mereka, kalau kamu di sudut saya, apa yang kamu akan lakukan? Ada kalanya mereka kata, tak tahulah pastor. Itulah, kami datanglah pada pastor lah, pastor beri jawapan. Ada kalanya saya akan beritahu mereka, tujuan saya bukan untuk memberi jawapan. Tujuan saya ialah untuk, ya, I'm going to guide, ya, mendorong anda supaya anda boleh dapatkan penyelesaian untuk diri anda sendiri. Ya. Diri anda sendiri.
Soalan? Okey. Sekiranya konflik adalah masalah peribadi antara dua orang, bawalah mereka bersama-sama mengikut prinsip-prinsip di Matius 18, 15 sampai 17. Okey, boleh tak kita tengok Alkitab apa yang dikatakan di dalam Matius 18, 15 sampai 17. Lulai, mungkin boleh tolong baca. Ya, Matius 18 ayat 15. Terlebihlah. Ayat 15. Apabila saudaramu berbuat dosa, tegurlah dia di bawah 4 mata. Jika ia mendengar nasihatmu, engkau telah mendapatnya kembali. Ayat 16, jika ia tidak mendengarkan engkau, bawalah seorang atau dua orang saksi lagi, supaya atas keterangan 2 atau 3 orang saksi, perkara itu tidak disangsikan. Ayat 17, jika ia tidak mau mendengarkan mereka, sampaikanlah soalnya kepada jemaat. Dan jika ia tidak mau mendengarkan jemaat, pandanglah dia sebagai seorang yang tidak mengenal Allah atau seorang pemungut cukai. Amin. Dan apa tu? Salibkan dia di atas salib. Okey, Lulai, apa boleh memberi penjelasan di sini? Apakah cara-cara untuk menyelesaikan konflik peribadi di sini? Kalau ini yang seharusnya kita sebagai hamba Tuhan, setiap kali menghadapi konflik, kita harus pertama kita harus mata tentang mata lah, ya, bincang apa yang semua itu ayat yang ke-15, ya. Kita tegur dia, kita bagi dia peluang, kita dengar pendapat dia, ya. Dan jika kita panggil dia di kali pertama tapi masih lagi dia ulang, masih lagi buat benda yang sama, maka kita ajak lagi AJK lah, AJK atau leaders, bawa 2-3 orang, maka orang itu akan berbincang lah sama tu, mungkin lepas dia bertemu dengan ramai orang, mungkin dia ada perasaan malu, dia ada perubahan lah. Jadi jika lepas ditegur dengan 2-3 orang pun masih lagi tak ada perubahan, maka benda tu harus dibawa ke pengatuan jemaat lah, announcement ke semua, supaya dia rasa bersalah, ya, rasa ingin diubah. Tetapi kalau dia tidak ada rasa bersalah, tidak mau berubah, maka itu yang firman Tuhan kata, maka haruslah kita tidak pandang dia lagi lah, ya. Anggap dia sudah tidak kenal Tuhan, anggap dia semua tidak mau ikut Tuhan lah, ya. Jadi pas itu terpulang kepada dia, itu urusan dia dengan Tuhan lah. Ya. Oke, itu saja, Pastor. Ada siapa nak tambah apa yang Lulai katakan tadi? Kamu semua mesti ingat, membetulkan seseorang, correction lah, dia ialah untuk mengembalikan orang itu pada pangkah
pangkal Tuhan. Ya. Inggris kata restoration, ya, untuk mengembalikan orang itu. Bukan untuk memusnahkan mereka. Ya. Tidak, itu bukan tujuan. Ya, kita bukannya bukannya ada undang-undang, ya, kalau mereka buat salah mereka dihukum semua. Kita bukannya menghukum orang lah. Ya, malah kita mengembalikan, ya, disiplin. Disiplin itu bukan menghukum, ya. Ia untuk mencari satu penyelesaian, ya, supaya mereka kembali pada Tuhan. Banyak kali lah, bukan selalu, ya. Banyak kali seseorang mereka berdosa, ya, kerana mereka jauh dari Tuhan. Daud, satu misalan yang baik. Ya, Daud bukan hanya satu malam dia dosa. Tak. Mungkin sudah lama. Bathsheba dan juga suami dia, rumah mereka dekat dengan istana. Hari-hari Daud nampak Bathsheba. Hari-hari. Siapa dia? Isteri dia? Isteri komando tu. Ya ke? Cantik ah, cantik. Hari-hari. Apabila kita jauh dari Tuhan, ya, pandangan dan pelayanan memang dah berlainan. Ya. Kalau saya boleh tanya kamu semua, ya, apakah, ya, the spirit, not the spirit, apakah tabiat, apakah di dalam hati kamu tentang pelayanan? Saya juga, kalau boleh, ya, Johnny, biarkan saya ya, menegur, biarkanlah saya menegur Johnny. Kerana Johnny di dalam Bible School. Saya pernah di dalam sana dan saya belum menjadi pastor. Ya, di dalam Bible School, ya. Saya nyaris keluar dari Bible School. Saya semacam dah jauh dari Tuhan. Tak ada ertilah. Walaupun saya nak habiskan belajar, tak ada ertilah. Ya. Itu masalah besar. Kerana saya jauh. Ya. Saya hanya masuk Bible School, ya, tahun pertama, tahun kedua, okeylah. Tahun ketiga masalah. Tahun keempat baru saya balik. Tahun ketiga saya nyaris keluar. Tak ada hubungan. Ya. Hanya tahun keempat baru saya kembali. Bahaya. Kerana setiap hari buat kerja yang sama. Same thing. Ya, apa yang saya lakukan tak masuk hati. Hanya buatlah saja. Tak ada passion. Tak ada. Tak ada sukacita untuk Tuhan. Tak ada kasih untuk Tuhan. Buat sahaja. Oleh itu penting. Yang penting saya katakan bagi kamu semua ialah kamu harus baca Alkitab. Dan saya tak akan periksa kamu semua lah. Okay? Kamu beritahu diri kamu sendiri. Saya dah beri kamu Alkitab dari mana sampai mana. Setakat mana kamu baca. Ya. Kamu hanya perlu baca tiga fasal, ya. 3 fasal lah. Ya. Ya, satu hari. 3. Mula-mula saya baca 3 fasal. Ada kalinya baca satu fasal lah pun dah penat, alamak. Lepas tu dah biasa. 3 fasal. Sekarang kurang-kurangnya 5 fasal sampai 6 fasal. Dah biasa. Yesaya, saya sekarang fasal Yesaya. Saya hanya mula membaca Yesaya 3 hari dulu, 3 hari, ya. Sekarang saya di pasal 15. Harap
minggu ini boleh habis Yesaya. Ya. Jadikan dia tabiat supaya kita lebih rapat. Itulah tujuan kita. Apabila kita ada jemaat ataupun AJK semua, mereka ada masalah peribadi. Apa yang kita lakukan ialah supaya mereka kembali ke pangkal Yesus. Itu mesti menjadi matlamat kita semua sebagai pemimpin gereja. Ya, bukan untuk menghukum mereka ataupun memusnahkan mereka, bukan. Ya. Faham? Ya. Dan nombor 6, menghadapi konflik dengan sikap yang positif. Ya. Be loving, forgiving, pemaaf, penyayang, mempunyai bijaksana. Dan juga yang penting, fleksibel lah. Ya. Tiap-tiap orang berlainan, cara-cara juga berlainan. Kamu semua ada anak kan? Patrick ada berapa anak? 5 orang, Pastor. 5? Oh, Ya. Lulai? 2. Mana cukup lah, tak cukup lebih. Sepasang, Pastor. Sepasang saja. Alamak. Salifah? 3 orang, Pastor. Oh, 3. Okey, Joseph ada 2. Saya nak tanya. Cara-cara kita, ya. Johnny anak rohani banyak. Oh ya, Johnny. Betul, anak rohani. Harap-harap itu semua lelaki ya. Jangan jadi ada perempuan anak rohani ya. Okey. Bahaya. Itu kalau Johnny betul ada itu anak perempuan rohani, kita tidak akan menolong, kita menghukum Johnny. Ya. Nah, saya nak tanya ya, kerana kita semua ada anak-anak lebih daripada 1 ya, ada 2, ada 5, ada 2, 3 ya semua ya. Cara-cara kita mengendali ataupun handle ya anak-anak berlainan kan? Berlainan kan? Ya. Apa tu ada 5, okey ya. Tiap-tiap anak berlainan kan? Cara-cara kita bercakap dengan mereka walaupun dia lelaki perempuan ke berlainan kan? Benar? Ya betul, Pastor. Dia Ya. mengikut dia punya, mereka ada karakter mereka masing-masing. Ada karakter mereka, tetap berlainan. Saya ada kembar. Saya kembar perempuan. 2 pun tak sama. Betul ya? Okey ya. Joseph melayan je. Cara-cara kita melayan anak berbeza. Ya. Oleh itu dalam gereja, jemaat-jemaat sama juga. Kita tak boleh guna, okey, gereja ini ada undang-undang begini. Semua mesti ikut begini. Berlainan. Kita kena fleksibel. Oleh itu kita harus memahami mereka. Tanya soalan. Tanya. Ya. Dan juga kalau ada banyak konflik, masalah, mengatasi satu konflik atau masalah satu persatu. Ya, jangan tergesa-gesa. Tiap-tiap masalah berlainan. Right? Dan nombor 8, bertindak segera apabila dah tahu masalah untuk membetulkannya. Segera, jangan tunggu lagi. Jangan tunggu lama-lama, nanti terus saya. Ya. Jangan tunggu apa lagi? Selesaikannya. Ya. Patrick, kalau masalah itu masih di sana tertonggeng di sana ya. Selesaikannya. Jumpa dengan AJK, okey, apa masalah? Sekarang papa ikut aja. Jangan tunggu. Kalau tidak Inggeris kata dia akan lama-lama dia akan menjadi ulat. Basi. Jadi ulat. kudis. Kudis. Jadi kudis ya. Ya. Hei si gadis yang manis, mukamu berkudis. Memang
Lulai, benar. Itu memang benar. Itu dalam Alkitab. Bukan saya yang kata. Itu Alkitab yang kata. Benar? Ya. Terangkan mengapa anda mengendalikan konflik dengan cara anda. Kena terangkan. Beritahu mereka. Inilah keputusan AJK dan inilah cara kita akan berurus dengan konflik masalah anda. Kenapa? Kerana bla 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 bla. Terima kasih pada Tuhan ya atas masalah itu dan apa yang anda dapat pelajari dari pengalaman tersebut. Okey. Soalan? Ya, kalau tak ada soalan, tunggu sebentar. Okey. Di sini ada satu masalah, situasi dan penyelesaian. Nampak? Nampak? Ada tak? Nampak, Ustaz. Ha? Okey. Dan di sini saya inginkan kamu semua berbincang. Ya, cara cari satu penyelesaian. Bagaimanakah anda menerangkan tindakan anda? Bagaimanakah anda menyelesaikan masalah ini? Jemaat meninggalkan gereja kerana konflik dengan jemaat lain. Kamu semua, okey? Kamu semua AJK dan di sini kamu semua pilih seseorang menjadi pastor dan yang lain menjadi AJK. Boleh? Bincang di sini dan juga ambil masa untuk rehat. Alright, sudah bincang. Anda tidak mengampuni dosa mereka kepada orang lain, Bapa Anda tidak akan mengampuni dosa Anda. Ya, Matius kita- 6, 14-15. Ya, kita harus saling mengampuni lah. Jangan kalau orang berdosa ada buat salah kita macam hantam lah, salib dia di atas salib lah, janganlah. You know, lontar batu lah, janganlah. Ya, kita juga, you know, kita juga ada buat salah. So, oleh itu kita harus mengampuni supaya bapa kita akan mengampuni kita. Oleh itu sebab nombor satu ialah untuk memulihkan orang. Ya, memulih. Ya. Nombor dua ialah untuk memperbetulkan dosa. Ya, memperbetulkan dosa. Right? Tolong baca Patrick ya, tolong baca. Satu Korintus 8:9, hati-hati bagaimanapun bahwa pelaksanaan hak Anda tidak menjadi batu sandungan bagi yang lemah. Ya. Ya. Right? Bagus. Nombor 3 ialah untuk melindungi kesaksian Kristian. Kita Kristian. Biar orang macam apa yang kita bincang ialah orang lain harus nampak kita orang Kristian berlainan. Bukannya sewenang-wenang, bukannya cincai-cincai. Tapi kita ada apa tu, orang tahulah ada hal lah Kristian tak akan buat. Mereka tahu kan? Ya. Kenapa? Kerana dah lama kita ada standard. Okey. Pastor Johnny, tolong baca 1 Timotius. 1 Timotius 3:7. Dia juga mesti memiliki reputasi yang baik dengan orang luar agar dia tidak jatuh ke dalam aib dan ke dalam perkap setan. Ya. Kena berjaga-jaga lah. Alright. Nombor 4 ialah untuk mendorong anggota yang tetap setia dan dalam kesaksian mereka dan tidak menjadi lalai. Ya.
Salifah, boleh tolong baca lagi? Membual Anda tidak bagus. Tidakkah Anda tahu bahwa sedikit ragi mengeluarkan keseluruhan adunan? Singkirkan ragi lama sehingga Anda mungkin menjadi kumpulan baru yang tidak beragi. Seperti sebenarnya, bagi Kristus, anak domba Paskah kita telah dikorbankan. Nampak tak? Ya, kalau kita tak, macam kita katakan tadi ya, lula ya, apa tu? Kudis ya. Kudis. Kalau kita tak kemaskan, tak bersihkan, ya, tak gendalikan, ya, dia akan menjadi kudis. Dia akan, ya, macam sini ya, ragi ya, ya, dia akan merosakkan makanan itu. Oleh itu kita kena keluarkan ragi yang lama. Dough. Dari sini kamu semua faham bahawa menjadi seorang pemimpin bukannya senang. Ya, kita harus selalu menekan dan memberitahu jemaah-jemaah ataupun AJK semua bahawa mereka mesti taat pada pemimpin-pemimpin dan tunduklah kepada mereka sebab mereka jaga-jaga atas jiwa. Itu mesti menjadi tanggungjawab kita semua sebagai pastor. Tanggungjawab utama, saya katakan, tanggungjawab utama kamu ialah untuk menjaga jiwa jemaah-jemaah yang Tuhan beri pada kita. Oleh itu, satu cara untuk menjaga jiwa mereka ialah untuk berdoa pada mereka. Doa. Kalau saya ada buku nota, kalau ada nama-nama yang keluar dari minda, saya tulis. Ada kalanya. Okey, saya tanya. Pernah tak kamu semua mimpi pada orang-orang? Jemaat lah, siapa-siapa. Pernah tak? Ada. Kalau saya mimpi orang itu benar pun tak benar, saya ada kalanya saya teks mereka. Halo kawan, apa khabar? Ataupun saya berdoa untuk mereka. Mungkin sahaja Tuhan memberitahu saya buat sesuatu pada orang itu. Mungkin sahaja. Kalau tidak, tak apalah. Doa semua orang pun boleh terima. Kalau saya tanya mereka apa khabar, mereka pun terima. Khabar baik, terima kasih. Ya, kamu ingat pada saya. Tak apalah. Tak ada apa-apa sama. Saya bukan katakan mereka ada masalah besar. Ya, hanya tanya saja kerana saya diingatkan tentang anda dalam mimpi, dalam ingatan saya. Ya. Kita boleh mula begitu. Kalau kita ada kalanya kita mimpi pada siapa-siapa, teks mereka. WhatsApp. Tak apa. Apa khabar? Lama tak jumpa. Kalau ada masa, jom minum kopi. Ya. Tak ada apa-apa masalah. Kerana tanggungjawab kita ialah untuk menjaga jiwa. Ya. Ada apa soalan? Mari kita tengok beberapa slide juga pengataan. Ini semacam repeat lah. Kita dah bincang tadi ialah penyelesaian konflik yang berjaya, macam uruskan tekanan sambil kekalkan waspada dan ketenangan. Relax. Ya, relax. Kita kena kontrol. Kita kena mengawal emosi dan tingkah laku. Cara-cara kita berkomunikasi. Ya. Jangan sampai menakutkan orang ataupun mempunyai tujuan untuk menghukum orang. Jangan. Ya. Padahal kita perlu dengar, ya, dan mengawasi emosi. Beri perhatian kepada perasaan yang diluahkan. Dengar. Pay attention. Ada kalanya mereka menangis. Dengar apa yang mereka katakan. Beri perhatian. Nombor 4, berhati-hati dan menghormati perbezaan.
tiap-tiap orang berbeza. Macam saya katakan tadi. Ya. Tak ada dua orang sama. Inilah cara-cara kita dapat menyelesaikan konflik yang baik. Ya. Dan juga di sini ya, okey, yang cara-cara untuk mengendalikan konflik nombor satu ialah kita harus menjalin hubungan. Itu mesti menjadi keutamaan pada kita. Bukannya untuk argue, ya, bukan. Memang setiap orang mempunyai viewpoint, pendapat mereka masing-masing. Ya, kita harus menghormati pendapat masing-masing. Yang pentingnya kita harus meningkatkan hubungan. Ya. Jadikan hubungan keutamaan kita. Ya. Fokus pada masa sekarang, bukan dulu. Dia ke, alamak, dulu dia begini, alamak, itu dah dulu. Orang dah bertobat, orang dah tukar, ubah. Ya, masa sekarang. Ya, jangan mencongkel apa yang dah lepas. Ya. Kita juga boleh pilih pertempuran. Pick your battle. Ada kalanya konflik, perbincangan konflik boleh begitu meletihkan. Meletihkan. Ya, kita harus tahu cara-cara menyelesaikan dan bagi limit. 15 minit, setengah jam, habis. Tak perlu bincang lama-lama. Tak ada apa tu faedah. Dah bincang, ya, 15 minit, 20 minit, setengah jam, cukup. Okey, cari penyelesaian. Jangan pusing. Semua orang penat. Apabila kamu penat, otak tak cergas, kamu akan membuat pilihan yang salah. Ya. Salah. Oleh itu, fix, tetapkan masa. Ya. Bersedia untuk memaafkan. Be willing to forgive. Ada kalanya sebagai, halo kawan, nanti saya beritahu kamu semua sebagai pastor, ada kalanya bukan masalah kita dipersalahkan. Ada tak? Bukan masalah saya, kita dipersalahkan. Lama salah suami isteri. Pastor yang kena. Ayo, kesian dia. Oleh itu, macam mana pun kita harus bersedia untuk memaafkan orang lain. Ya. Dan tiap-tiap orang, mereka mau menyalahkan orang lain. Kecuali mereka sendiri. Salah isteri lah, salah suami lah, salah emak bapak lah, salah pastor lah, salah jemaat lah. Kecuali dia, dia yang betul. Semua orang lain salah. Benar? Itu biasalah. Oleh itu kita harus selalu bersedia untuk memaafkan orang lain. Dan peka pada masa. Itu yang saya katakan tadi, ya. Ya. Jangan pusing putar belit semua, peka pada masa. Selesai. Jangan dwell inside, ya. Jangan begitu di dalam pertempuran. Ya. Sedia untuk keluar. Inilah cara-cara untuk mengendalikan konflik. Okey? Soalan? Ada siapa ada soalan?